Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan menghadiri Majlis Jamuan Teh Diraja Persatuan Pandu Puteri Malaysia PPPM. Majlis diadakan sebagai tanda penghargaan dan menjunjung kasih kepada Raja Permaisuri Agong sebagai penaung PPPM yang baru dilantik. Dalam titahnya, baginda sempat menceritakan pengalaman ketika berkhidmat dalam PPPM. Semasa saya menjalani tugas saya sebagai timbalan yang dipertua Persatuan Pandu Malaysia selama 11 tahun, ya, I serve 4 prime minister's wife. Yeah, so that's a record for me. I serve 3 queens and I serve 5 ketua Suruhjaya. So I have come a long way, babies. Yes, that's it. Jadi pada hari ini, tadi saya datang sini, saya excited dengan batch saya ni. Tetamu diraja yang turut hadir adalah Raja Permaisuri Perak Tuanku Zara Salim, Raja Puan Muda Perak Tunku Suraya Almarhum Sultan Haji Abdul Halim Muazzam Shah yang juga timbalan yang dipertua Persatuan Pandu Puteri Malaysia dan isteri Tunku Mahkota Johor Cik Puan Khalida Bustamam. Majlis dihadiri perwakilan PPPM dari seluruh negara yang turut diserikan dengan persembahan Combo RTM.